Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Arif Ismail dan hari ini bersama saya ada Alcatel 3, 3L dan 1S iaitu siri produk peranti yang fokuskan kepada penawaran harga berpatutan. Kita mulakan dahulu dengan Alcatel 3 yang merupakan model paling berkuasa dalam senarai ini. Ia dilihat memfokuskan kepada rekaan Super Full View dengan menyajikan nisbah 19.59 dan takuk titisan air pada saiz paparan 5.94 inci. Rekaan belakangnya hadir dalam binaan polikarbonat namun hadir dengan kemasan berasaskan gradient untuk memberi penampakan peranti yang menarik. Ia juga menempatkan pengimbas sap jari di bahagian ini selain menawarkan fungsi imbasan wajah untuk membuka peranti. Dari segi keupayaan kamera, ia telah dilengkapi dengan sensor 13 dan 5 megapiksel bersama keupayaan kamera hadapan 8 megapiksel. Fungsi kameranya kini dilengkapi dengan fungsi AI selain membolehkan pengguna menikmati penggambaran portrait mode. Alcatel 3 telah dijana dengan chip 8 teras Snapdragon 439 dengan padanan memori 3GB RAM dan storan 32GB. Ia juga dilihat masih menjalankan Android 8.1 Oreo namun kini diintegrasikan dengan sokongan Google Lens secara terbina. Untuk kapasiti baterinya, Alcatel 3 telah hadir dengan kapasiti 3500mAh yang mana boleh dicas melalui sambungan micro-USB. Untuk jualan, Alcatel 3 telah diumumkan pada harga bermula €159 yang mana ia boleh didapati bermula suku kedua tahun ini. Alcatel 3L pula membawa penawaran yang hampir serupa namun terdapat perbezaan dari segi binaan dan spesifikasi yang ditawarkan. Binaan belakangnya hadir dengan rekaan yang lebih berkos rendah selain tidak menyertakan fungsi pengimbas cap jari untuk beberapa buah negara. Chip yang digunakan juga telah direndahkan kepada chip 4 teras Snapdragon 429 selain hanya menyertakan 2GB RAM dan storan 16GB. Untuk harganya, Alcatel 3L bakal mula dijual pada suku kedua tahun ini pada harga bermula €139. Satu lagi model yang diperkenalkan ialah Alcatel 1S yang membawakan spesifikasi kelas asas. Ia membawakan paparan sebesar 5.5 inci pada nisbah 18:9 bersama penggunaan panel IPS LCD pada resolusi HD+. Ia turut membawakan rekaan berasaskan plastik di samping menawarkan fungsi pengimbas cap jari di bahagian belakang. Apa yang menarik, ia masih dilengkapi dengan keupayaan dual kamera melalui sensor 13 dan 2 megapiksel selain menyertakan penggambaran 5 megapiksel pada bahagian hadapan. Berbeza dengan siri Alcatel 3, Alcatel 1S telah dijana dengan chip uni SoC 8 teras dengan penyertaan memori 3GB RAM dan storan 32GB. Ia juga dilihat telah menjalankan Android 9.0 Pie secara terbina berbanding siri Alcatel 3 yang masih menjalankan Android 8.1 Oreo. Untuk kapasiti baterinya, Alcatel 1S telah hadir dengan kapasiti 3060mAh yang turut boleh dicas melalui sambungan micro-USB. Dari segi jualan, Alcatel 1S telah diumumkan pada harga bermula €109 yang mana boleh didapati bermula suku kedua tahun ini. Jadi sekian sahaja daripada saya, Arif Ismail dari acara Membawa Kongres 2019 di Barcelona. Sehingga kita berjumpa lagi untuk video seterusnya.